Sarawak sedang rancak menuju ke arah menjadi sebuah negeri maju dan berpendapatan tinggi menjelang 2030. Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat, Datuk Seri Lawrence Sagah Wee-In berkata, dalam mencapai maklumat tersebut, Kerajaan Sarawak menyasarkan untuk menggandakan ekonomi negeri Sarawak daripada RM136 bilion pada 2019 kepada RM282 bilion menjelang 2030. As a new program, one may ask himself, Sarawak is on the path to becoming an advanced economy and high income state by 2030. To achieve this, we aim to double our economy from 136 billion in 2019 to 282 billion by 2030. With a targeted annual growth rate of 6 to 8%, as outlined in the Sarawak Post-COVID-19 Development Strategy of PCBS 2030. Our trend performance reached a 10-year high in 2022, with total trade volume hitting $217.2 billion. Beliau berkata demikian semasa merasmikan program Industri Continuous Professionals Development ICPD and Memorandum of Understanding MOU Exchange di Imperial Hotel Kuching pada Rabu. Ujarnya Premier Sarawak Datuk Patigi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Bak Openg sedang menerajui langkah ke arah ekonomi digital yang penting bagi industri terutamanya sektor pembuatan untuk memanfaatkan teknologi baru sejajar dengan peralihan ke arah revolusi industri 4.0 bagi memartabatkan lagi ekonomi Sarawak. Di bawah PCDS 2030, Kementerian Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat MEITD katanya menyasarkan untuk membina ekonomi pengetahuan bernilai tinggi yang dipacu oleh tenaga kerja mahir, menyasarkan 30% tenaga kerja mahir untuk memenuhi permintaan masa hadapan. Tambah beliau, dalam persekitaran yang tidak menentu, tidak pasti, kompleks dan samar-samar VUCA hari ini, pembelajaran berterusan adalah penting untuk pekerja kekal berdaya saing. Dalam hal ini, katanya, Kerajaan Sarawak dengan sokongan institusi latihan, akademia dan industri sedang giat menangani jurang kemahiran yang semakin melebar ini dengan memulakan program untuk meningkatkan kemahiran dan melatih semula pekerja. Program ICPD berfungsi sebagai bukti komitmen kolektif Kerajaan Sarawak untuk membangunkan tenaga kerja mahir dan memacu pertumbuhan ekonomi yang mampan di Sarawak.